Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat hari semua. Ini hari petang. Cuaca panas terik ni. Saya nak kongsikan cara-cara, bukan cara-cara lah, nak tukar fiber Ekzos motor. Sebelum tu saya menggunakan Ekzos Cj Ipoh. Nampak. 8mm MB manifold besi. Saya bukan pakai WS MB ya. Yang tu dia ada spring, tak ada set tu lah. Pakai besi punya. Sebenarnya kat dalam ni dah ada satu lapis fiber. So saya nak tunjukkan bunyi dia lah. Nak bagi bunyi tak ada fiber, satu fiber dengan dua fiber. Ini yang dua fiber. Masukkan dua keping fiber. Ini satu keping. Sebelum tu saya nak keluarkan dulu fiber tu semua. Biar kosong, nak bagi mendengar bunyi dia. Okey. Okey, kita teruskan buka Ekzos ni. Ini susah sikit ni nak bercakap, nak pegang kamera ni. Tak biasa. Buka sebelah tangan je ni. Buka ni dulu. Tu macam mana raya tahun ni? Ada perbezaan tak? Sempena PKPD ni, raya tahun ni saya tak ke mana-mana lah. Stay kat rumah je. Tak nak buat apa-apa. Okey dah. Kat 3. So kita sambung lah. Depan sikit kita nak tarik. Okey dah cabut. Nampak? Cj Ipoh dia punya ni. Mana? Pakai satu fiber dah penuh. Kembang kan? Kejap lah. Baru saya pakai ni dalam 3 minggu. 3 minggu ni. Kita keluarkan dulu lah. Baru. Ni. Tarik pelan-pelan supaya dia becam. Cabut terus. Bukan fiber dulu. Fiber ni yang kita boleh tanggalkan terus ni. Janganlah tarik. Tu saya dah buka. Okey, dalam dia tu ada kursi dah. Okey. Buang dulu tu dalam ni. Celup ke tangan. Tarik. Dia bertahan panas sikit ni. Okey dah tarik. Nampak dalam kosong lah. Sudah kosong tu. Kosong dalam. Okey. Dalam kita masukkan balik ni. Kita test bunyi kosong macam ni. Campur
Lupa pula. Lepas tu kita kena masukkan ni dulu. Masukkan ini dahulu. Okey, sudah masukkan ni. Gambar pun video tangan tu. Nanti kita tengok bunyi. Satu bunyi Amper fiber Ipoh. Padu ke tak padu? Okay. Padu ke tak padu? Sekejap. So, sekejap. Memang bising sikit. So, mari kita masukkan dua fiber sebelum tu, ni fiber dia. Fiber warna putih. Dua keping ni. Kita nak pasang dan nak balut sensor. Kali kita balutkan ni. Okey, balut ni. Balut fiber ni. Balut ni. Nampak? Jadi macam itu. Okey. Cuba masukkan dalam ni.
Ya. Tekan macam ni dalam ni, tolak masuk. Ni saya nak potong. Masuk ni. Macam tu. Okey, macam tu. Ini saya nak potong. Potong. Masuk, buang. Lebih banyak. Kalau anda tak nak potong pun tak apa. Tapi anda kena masukkan je lah. Saya boleh masuk supaya nanti tak susah nak masuk ni. Tu jolok-jolok sikit supaya senang nak ikat dia ni. Tengok padu ke tak padu. Tolak. Okey. Kau nampak ni. Nampak. Okey. Tu pasang ni. Balik. Tidak masuk. Tak sikit lah. Nanti ketuk tekan lubang dia sama. Okey, sama. Masukkan skru. Okey, dah siap letakkan. Tahu tukar fiber ni hati-hati. Miang fiber ni memang miang. Jangan buat di tempat yang berangin. Miang satu badan.
Kalau dah miang tu, caranya nak kena mandi dengan air suam. Baru nanti dia hilanglah miang tu. Dia kan habuk-habuk kaca. Habuk-habuk kaca ni masuk kalau kena air dia akan jadi cair. So kena buang dekat tamat lah. Okay, sekejap lagi kita test bunyi 2 lapis fiber. Kita test bunyi 2 lapis fiber okay. Sekian saja video saya untuk hari ini. So kalau anda ada apa-apa cadangan, komen, sila letakkan di ruangan komen. Apa-apa pertanyaan, sila ajukan saya dekat ruangan komen. Dan diminta tolong subscribe channel ini, kerana channel ini masih baru guys. Saya perlukan sokongan anda semua untuk menekan channel ini. Channel ini saya sediakan untuk berkongsi cara saya sepanjang bersama RS150 V2. Jangan tanya saya spek motor ni spek apa. Tengok banyak dah saya tukar. Motor ni memang tak beratur lagi. Nampak apa ni, mono saya dah tukar. Rantai saya pakai 415 O-ring. Lain-lain saya dah pakai. Sikit nak tunjuk. Blok saya dah pakai blok kardinal. Mana motor ni bukannya spek 57 lah. Ini spek 62. So saya nanti akan satu masa lagi saya akan review lah berkenaan dengan spek motor saya ni. Saya belum test speed lagi. Nanti saya akan uploadkan video untuk test speed. Itulah, yang lain-lain semua masih standard lagi. Cuma capang ni dah buang, dah masuk yang custom made, buat sendiri. Kalau ada yang nak video tentang tukar capang ni, boleh komen kat bawah. Nanti saya akan buat video semula advice. Lain-lain dalam setakat ni itu je lah, sebab itu saya buat tentang Ekzos Cj Ipoh. Untuk lain video akan saya buat kemudian hari. Okay. Assalamualaikum.